Pada perkembangan lain, Sultan Perak Sultan Nazrin Muizzuddin Shah serta Raja Permaisuri Perak Tuanku Zahra Salim berangkat menyaksikan program tahunan menyemai semangat kesetiaan kepada Raja, pertandingan akhir pidato diraja yang diadakan malam tadi. Acara yang berlangsung di Sekolah Jenis Kebangsaan China SJKC Sam Chai Ipoh itu dianjurkan pejabat Sultan Perak, pejabat setiausaha kerajaan negeri dan Jabatan Pendidikan Negeri. Turut berangkat Raja Muda Perak, Raja Jaafar Raja Muda Musa dan Raja Puan Besar Perak, Raja Nazatul Shimah Sultan Idris Shah. Hadir sama Menteri Besar Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu dan isteri Datin Seri Dr. Nomi Ashikin Muhammad Razi dan setiausaha kerajaan Negeri Zainal Abu Seman. Program yang terbuka kepada semua pelajar sekolah rendah dan menengah di Perak ini diadakan bertujuan menimbulkan kefahaman secara menyeluruh mengenai peranan institusi diraja di negara ini. Selain pertandingan pidato, menulis esei bahasa Melayu dan bahasa Inggeris, mencipta puisi sajak, melukis karikatur dan melukis poster antara acara yang turut dipertandingkan. Hadiah disampaikan Sultan Nazrin Muizzuddin Shah kepada pemenang pidato sekolah menengah bagi kategori Bahasa Melayu dan Bahasa Inggeris masing-masing.